Okay, sekarang kita buat dia panggil apa? Mapping eh? So, kita buat mapping balik saya punya motor ni. Sebab apa saya mapping balik? Sebab saya dah tukar exhaust kan? Walaupun dia still on, tapi digalakkan untuk buat mapping lah. Nak kasi ECU tu refresh balik lah lebih kurang kan? Nak kasi ECU tu refresh balik supaya dia boleh baca benda ni ada semua kan? Dulu saya ingat tak bayar, tapi banyak orang kata baik buat mapping balik. So kita buat mapping lah untuk kebaikan jaga enjin. Itu yang penting. Kita tengah mencari tak jumpa lagi. Dia bluetooth lah. Oh, so dia pakai bluetooth lah. So ni dia punya device. Dia cocok dekat dia punya ECU kan? Bukan OBD port lah. Masuk kat OBD port dia. Air filter tu saya dah tukar masa RM7,000. So siapa yang nak pakai motor ni, RM7,000 tu dah boleh tukar lah. Tak payah tunggu nak RM15,000. Memang semput ni sebab dia dah kotor gila ni. Dah lah masa RM7,000. So masih lagi di mapping kan. Oh ni nak tengok ni best ni. Orange CKD 17. Pastikan mapping yang betul lah. Kita tak tahulah dia je saya tahu. So sekarang ni dia punya flash proses. So dia tengah loading lah kat situ. Dia naik. So kita kena tunggu dia punya flashing proses ni. Berapa lama tak tahu kan. Setengah jam, 40 minit, sejam tak tahu. So, ada apa? Kita update lagi. So tengah masih lagi dia mapping lagi. Proses mapping lagi tak habis. Dia kena start engine. Jangan usik apa-apa, dia still running lagi. Adalah bawah-bawah tu kan. So saya tak nak usik apa-apa. Dia masih lagi tengah proses belakang gedap lah. Gedap orang lebat gedap. Okay, so saya stop kat sini dulu. So Jeffrey pun ada sana. Jeffrey pun ada. Dah petang lah ni, saya stop dulu. Nanti kita sambung. Nanti saya buat review sikit lepas mapping ni macam mana. Right, okay. Assalamualaikum.